إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, saya berpesan kepada diri saya sendiri dan Jumaat dan sidang Jumaat sekalian, marilah kita sama-sama mempertingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mentaati segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Sesungguhnya berbahagialah orang-orang yang bertakwa dan beramal soleh. Sidang Jumaat sekalian, pada hari yang berkah ini, mimbar akan membicarakan khutbah yang bertajuk Fadilat Puasa. Puasa merupakan rukun ketiga dalam rukun Islam. Kepentingan puasa boleh diumpamakan sebagai bentin dan senjata dalam menahan manusia daripada melakukan maksiat dan kemungkaran, di samping membentuk sikap berdisiplin di kalangan mukmin. Puasa menurut bahasa artinya menahan sesuatu atau meninggalkannya. Dari segi istilah syarak pula, puasa adalah menahan diri daripada makan, minum dan bersetubuh dengan niat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dari terbit fajar sampai terbenam matahari, serta meninggalkan puasa serta meninggalkan perbuatan yang dilarang dan diharamkan sebagai kesempurnaan puasa. Puasa terdiri daripada puasa wajib dan puasa sunat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Artinya, hai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kalian berpuasa sebagaimana telah diwajibkan ke atas orang-orang sebelum kalian agar kalian bertakwa. Surah Al-Baqarah. Sidang Jumaat yang dirahmati sekalian, sudah tidak diragukan lagi bahawa sesungguhnya puasa memiliki rahsia, manfaat atau keuntungan yang sangat penting dan banyak yang tidak diketahui oleh orang-orang pada umumnya. Mereka menganggap puasa membuatkan diri mereka kelaparan, membuat badan mereka menjadi sangat lemah dan menghalangi kebebasan, menyeksa badan dan sebagainya. Akan tetapi, para intelektual dan para ulama telah meneliti, lalu mereka mendapati rahsia-rahsia dan hikmah puasa dan diperkuatkan lagi oleh para doktor. Mereka melihat bahawa ibadah puasa adalah perkhidmatan yang terbesar dan sebaik-baik pencegah daripada penyakit dan ubat yang paling mujarab untuk penyakit fizikal tubuh badan manusia. Sidang Jumaat yang dimuliakan sekalian, adapun rahsia dan hikmah disyariatkan puasa, iaitu pertama, puasa adalah peribadatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan melaksanakan perintah-perintahnya dan memelihara diri daripada melakukan perkara yang diharapkan Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu disebutkan dalam hadis qudsi, Allah Subhanahu wa taala berfirman, setiap amalan bani Adam yakni manusia untuk dirinya sendiri kecuali puasa. Sesungguhnya puasa itu untukku dan akulah yang akan memberi balasan dengannya. Dia meninggalkan makanannya, minumannya dan syahwatnya untukku. Jadi itulah tujuan beribadat yang paling tinggi dan sasaran ibadat yang paling agung, iaitu beribadat hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Artinya, dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka menyembahku. Surah Az-Zariyat. Hikmah kedua ialah puasa adalah penyucian jiwa dan mendidik sifat sabar dan tabah ketika beramal dan berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Puasa juga mendidik orang yang berpuasa tidak menjadi hamba kepada nafsu syahwatnya. Justru orang yang berpuasa dirinya dan nafsunya
berjalan di atas petunjuk syariat atau peraturan Allah Subhanahu wa taala, serta di atas cahaya ilmu dan akal fikiran yang jernih. Ada di antara manusia yang hidup berpaksikan hawa nafsu semata-mata, maka dia hidup seperti binatang. Manakala manusia yang mampu mengendalikan nafsu syahwatnya, maka dia adalah seperti salah satu daripada para malaikat. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am wan naru maswal lahum." Artinya, dan orang-orang kafir bersenang-senang di dunia dan mereka makan seperti makannya binatang, dan Jahannam adalah tempat tinggal mereka. Surah Muhammad. Hikmah ketiga ialah puasa mendidik manusia bersifat penyayang, lembut dan penyantun, dan menjadikan manusia yang berhati lembut, jiwanya baik, dan bertindak dengan arahan keimanannya. Puasa tidak melarang manusia sama sekali untuk makan dan minum, akan tetapi bertujuan untuk membentuk kekuatan ruhiyah pada diri manusia agar merasai perasaan saudaranya yang menderita kelaparan, kesusahan dan penderitaannya, lalu menghulurkan bantuan, pertolongan dan menghapus air mata, serta meninggalkan kesedihan orang-orang yang menderita kelaparan. Dan sungguh telah dikatakan kepada Nabi Yusuf alaihissalam, "Lima taju'u wa anta ala qasainil ard?" Faqala, "Akhsha in ana syabi'tu an ansal ja'i." Artinya, kenapa engkau menahan diri tidak makan, sedangkan engkau adalah penguasa yang memegang perbendaharaan bumi. Lalu Nabi Yusuf alaihissalam berkata, "Aku khawatir jika aku kenyang, maka aku akan melupakan orang yang lapar, yakni rakyat yang menderita kesusahan." Hikmah yang keempat ialah puasa mendidik nafsu manusia dengan memupuk rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala, dan perasaan sentiasa selalu diawasinya, baik dalam keadaan sendirian atau di hadapan banyak orang. Dan puasa menjadikannya orang yang mampu memelihara dirinya dan menjaga kesucian jiwanya. Hikmah puasa juga adalah membentuk sifat takwa. Takwa adalah hasil daripada pendidikan ibadah puasa yang mempersiapkan diri seseorang yang berpuasa untuk tunduk dan patuh kepada perintah Allah Subhanahu wa taala, dengan meninggalkan nafsu syahwatnya yang dibolehkan, seperti makan, minum dan berhubungan suami isteri, dengan niat yang ikhlas mengharapkan pahala di sisinya. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, betapa agung dan luhurnya rahsia dan hikmah ibadah puasa yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang Maha Adil lagi Maha Bijaksana. Jadi, jelaslah bahawa puasa yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala mempunyai hikmah yang banyak. Bagaimanapun, puasa yang membuahkan hasil ialah puasa yang dilaksanakan berdasarkan kepercayaan kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, serta penghayatan rohani dalam bentuk menaruh harapan dan keyakinan terhadap ganjaran dan kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka hendaklah kita bersungguh-sungguh dalam melaksanakan ibadah puasa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita akan memperoleh ganjaran dan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayat wa dzikril hakim. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.